Aloh lah kakak weh, cepatlah cepat cepat cepat. Janji dengan Tok Ma pukul 8 nak mari rumah dia. Ngelah-ngelah pukul 10 baru sampai di rumah dia. Aduh, janji Melayu kat lagu ni lah ni. Lepas tu Cik B siapa-siapa tu Tok Ma bubuh dah lah. Tok Ma rendah dah, berang, mendengar kekacang-kekacang. Ni tak aku duduk mengacau sura. Kacang-kacang-kacang Cik B tengok. Walik mu kacang selur. Tepi-tepi, biar Cik B buat. Alah-alah-alah, tengok ni Cik B buat ni. Tengok tu penuh bergaya kata buat tu. Tak ada semeta tapi kak. Leloh. Kalau ni kacang gua ni lepas pada berah haco kita bubuh daging. Adik asal bebe adik je kusar kan macam bubuh. Oh kemak. Dek, bele dek. Bele. Kakak je rekod. Ah, lagu tu lah family Cik B kalau tok mampu bukan nama family Cik B sajalah. Gura-gura manja. Okey. Eh, bodoh. Oh, men. Senyum ah. Alalala. Senyum ah. Aduh lah nak sekolah. Pakcik B sok mau kalau suruh ambil gambar yang nganggur-nganggur gitu. Apa bubuh lah bahan-bahan ni. Kalau tak sibuk telur molek lagi sebab Cik B tak suka ada telur yang berlemuk. Awek, dia ada nama TikTok oi. Oi jual sate. Jual sate ni nama dia. Ha, pasal awak sila follow deh. Ha, nama tu Cik B tag dah dekat caption. Oh, rock molek pengacau surah kita tak bahan ke kasut. Tak nak bau hangi dah lah. Kacang surau part tu. Ah, lepas pada surau nak hangit tadi, ha, Cik B pun import lah pemain import kita iaitu Kak Na. Tapi sebelum tu saya jatuh klik surau dia, jamu-jamu makan biar kenyal dulu. Lepas kita suruh tugas lah pada set dia. Ni Cik B tengok wali muhal lah. Kacang apa surau lagu tu? Mari Cik B kacang. Ha, tengok. Sungguh ke tu kacang tu ni bau jolo nama kucah surau. Tengok tu Cik B guna speak kelajuan super saya. Oh, aloh tak ada apa-apa letih dia Cik B mong. Tengok dok kusyok tau. Awak dok ada budak kecil ni mari duk selam muka disuruh pulak dok. Eh, nak boleh lah budak ni. Ah, lepas tu Cik B seluar api sebab suruh kita nak masuk dah. Bere. Ah, semua ni jasa Cik B lah duk ngocah dengan kuasa super saya tu. Ha, tengok ni masuk dah suruh kita. Lepas tu Cik B ambil lah dulu semangkuk terah. Dulu lagu mana rasa. Lepas terah habis semangkuk. Muka Cik B ni. Eh, makannya banyak. Cita-cita nak diet. Tapi itulah tak boleh nak salah kau Cik B juga sebab suha Cik B ni memang sedap bedok. Oh, penuh dengan daging dan dia tak manis sangat tapi sedih-sedih molek je. Ha, ni Cik B susu-susu tak mana bagi dah lepas ni. Okey, sura kita siap.